Dunia pendidikan kita sedang melalui satu revolusi digital yang sangat pantas. Dan tahu tak siapa yang berada di barisan paling hadapan? Pentadbir sekolah. Mereka lah sebenarnya kunci kejayaan. Jom kita bedah siasat macam mana peranan mereka ini perlu berubah untuk memimpin kita semua ke era digital. Ayat ini bukan sekadar slogan, tahu tak? Inilah realiti baru kita. Peranan seorang pentadbir itu dah jauh berbeza. Dulu, mungkin lebih kepada seorang pengurus. Tapi sekarang, mereka lah pemandu utama yang menentukan sama ada sekolah tu akan jadi peneraju digital atau terus tertinggal di belakang. Okey, sebelum kita cerita pasal Malaysia, jom kita zoom out sikit dan tengok gambaran yang lebih besar. Transformasi digital dalam pendidikan ini bukanlah fenomena tempatan. Ia macam satu gelombang global yang tengah melanda semua orang. Nak tak nak, kita kena hadapinya. Ia bukan lagi pilihan, tapi satu kemestian. Perkataan penting dalam ayat ini ialah strategi. Ha, ini yang menarik. Maksudnya, tugas pemimpin sekolah bukan lagi setakat nak pastikan semua komputer boleh on. Tak, sekarang, ia tentang merangka strategi macam mana teknologi ni boleh diserap masuk ke dalam setiap aspek untuk betul-betul mengubah cara kita mengajar dan belajar. Jadi, macam mana Malaysia respon kepada gelombang global ni? Apa pelan tindakan kita? Sebenarnya, kerajaan dah pun sediakan satu kerangka dasar yang cukup jelas untuk pandu sistem pendidikan kita ke arah digital. Jom kita tengok apa komponen utamanya. Kalau kita lihat garis masa ni, nampak jelas kan? Dasar pendidikan digital atau DPD ni bukanlah satu idea yang muncul tiba-tiba. Ia sebenarnya dibina atas asas yang kukuh dari PPPM dan selari pula dengan TS25. Ini menunjukkan yang kita ada satu strategi jangka panjang yang ya sangat terancang. Dan nadi kepada dasar pendidikan digital ni terletak pada empat objektif teras. Cuba bayangkan ia macam empat tiang seri yang menyokong seluruh bangunan visi transformasi pendidikan negara kita. Sangat penting. Apa yang menarik kat sini ialah betapa holistiknya dasar ni. Ia bukan saja fokus pada murid, tapi ia ambil kira semua pihak. Nak lahirkan murid fasih digital sudah tentu, tapi pada masa yang sama ia juga nak pastikan guru dan pemimpin diberi kuasa, infrastruktur diperkuat dan kerjasama dengan pihak luar dioptimumkan. Semua ni untuk bina satu ekosistem digital yang mantap. Okey, kita dah bercakap tentang dasar di peringkat kebangsaan. Sekarang jom kita zoom in kepada individu yang paling kritikal di peringkat sekolah. Ya, siapa lagi kalau bukan pentadbir sekolah itu sendiri. Mereka lah nadi yang mengepam darah digital ke seluruh urat nadi sekolah. Cuba kita fikirkan sejenak dasar walau sehebat mana pun ditulis atas kertas, ia tetap akan jadi sekadar dokumen kalau tak ada orang yang melaksanakannya dengan betul. Dan di sekolah, pentadbirlah yang menterjemahkan dasar kepada tindakan. Kejayaan DPD ini secara jujurnya memang terletak di bahu mereka. Jadi, bila kita sebut kepimpinan digital ni, apa sebenarnya maksud dia? ia bukan setakat pandai guna aplikasi atau gadget ya. Menurut definisi ini, ia adalah gabungan tiga benda. Mindset atau cara fikir yang terbuka, tingkah laku yang sentiasa mendorong inovasi dan kemahiran untuk memimpin perubahan budaya di seluruh sekolah. Nampak tak perbezaan dia? Langit dengan bumi kan? Pemimpin digital ni dah beralih daripada sekadar seorang pengurus kepada seorang ejen perubahan. Mereka bukan lagi bagi arahan buat ni, buat tu, tapi mereka memberi inspirasi dan memperkasakan guru-guru untuk berani cuba benda baru. Okey, teori dah cukup. Persoalannya, macam mana seorang pentadbir boleh jadi pemimpin digital yang efektif? Nah, dalam bahagian ini, kita akan tengok satu panduan praktikal, langkah-langkah konkret yang boleh diambil untuk memacu transformasi ini di sekolah masing-masing. Tujuh peranan inilah intipatinya. Semuanya bermula dengan visi yang jelas, lepas tu kena bina budaya digital tu jadi amalan harian, bukan projek setahun sekali. Kemudian, penting sangat untuk memperkasa guru, pastikan teknologi yang ada tu berfungsi dengan baik, libatkan semua orang, pimpin dengan empati dan akhir sekali, sentiasa guna data untuk buat penambahbaikan. Gambar rajah ni memang terbaik untuk tunjukkan macam mana semua peranan tu saling berkait. Pemimpin digital ni macam seorang konduktor orkestra. Dia tak main semua alat muzik tapi dia yang pastikan komunikasi, perkongsian fail, pemantauan murid dan pembangunan profesional tu semua bergerak serentak, menghasilkan satu simfoni digital yang harmoni. Okey, kita dah tengok bagaimana caranya. Sekarang dalam bahagian terakhir ni, jom kita kembali kepada soalan paling penting. Mengapa? Kenapa kita buat semua ni? Apakah matlamat utamanya dan apa pula cabaran sebenar yang menanti di hadapan? Inilah dia, inilah sebab utama kita buat semua ni. Kita bukan kejar teknologi sebab nak nampak canggih semata-mata, langsung bukan. Matlamat kita yang sebenar adalah untuk melahirkan satu generasi pelajar yang betul-betul celik digital dan pada masa yang sama, guru-guru yang rasa yakin dan diperkasa untuk guna teknologi bagi meningkatkan kualiti pengajaran mereka tapi kita kena jujur perjalanan ni bukannya satu jalan yang lurus dan mudah untuk berjaya kita perlu akui halangan-halangan yang ada jadi apakah sebenarnya cabaran-cabaran terbesar yang sedang dihadapi oleh pentadbir sekolah kita hari ini ini dia cabaran-cabaran sebenar di lapangan. Saya pasti ramai yang mengangguk setuju. Daripada isu asas macam internet yang tak stabil sehinggalah kepada cabaran yang lebih rumit macam nak ubah mindset orang dan nak seimbangkan dengan beban kerja pentadbiran yang sedia ada. Nak atasi semua ni memang perlukan strategi dan sokongan yang padu. Jadi, kita akhiri dengan persoalan ini. Transformasi ini sedang berlaku. Ia bukan lagi soalan jika ia akan terjadi. Soalannya sekarang ialah bagaimana kita akan melakukannya. Jadi, untuk setiap pentadbir, guru dan pembuat dasar di luar sana, fikirkanlah, apakah langkah pertama yang akan anda ambil?